Kes positif COVID-19 di Selangor kembali meningkat dengan dua daerah zon hijau di Gombak dan Hulu Langat kembali ke zon kuning. Melalui maklumat dikongsi pasukan petugas pencegahan COVID-19 Selangor, STFC, daerah Gombak dikategori zon kuning Ahad lalu apabila mukim Cheras mencatatkan satu kes baru. Perkembangan kes COVID-19 di Selangor berbeza minggu lalu apabila negeri itu merekodkan penurunan kes sekaligus menjadikan hampir semua daerahnya berada di zon hijau kecuali Sepang. Daerah Hulu Langat yang sebelum ini merekodkan kes tertinggi kini dikategori zon kuning apabila satu kes baru direkodkan di Mukim Batu. Sepang pula masih kekal di zon kuning dengan 12 kes aktif. Enam daerah yang berada di zon hijau, Sabak Bernam, Kuala Selangor, Klang, Kuala Langat, Petaling dan Hulu Selangor. Dua kes baru direkodkan sehingga jam 12 tengah hari semalam, membabitkan satu kes tempatan dan satu kes luar negara. Setakat ini, Selangor merekodkan 2,109 kes dan 24 kematian.